Maksudnya pakcik nak kena build up bontot pakcik dari montok macam tu. Kau tidak macam mana bontot besar. Mantul. Ah, si pakcik kunyit. Eh, hey, taklah. Pakcik suka tengok saber. Nampak menarik. Bahaya pakcik ni. Hey. You. Mana ada? Bahayalah pakcik ni. Jom lari jauh-jauh. Shoo, shoo, shoo. Eh, shoo, shoo, shoo lagi. Seram lah, seram, seram. Alah korang, pakcik tersalah cakap pun nak seram. Aduh, janganlah belum apa-apa lagi. Pakcik nak peluang kedua. Okey, pakcik bagi peluang kedua. Peluang kedua, peluang kedua untuk kucingku Abster. Ah, cerita. Ngasih Jebon. Jebon, bon, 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 tot. Jebon, bon, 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 tot. Ah, mantap. Acuklah, baby. Montok, kecik. Montok, bontot Jebon. Nak skin ya, Amirul. Ha? Apa dia? Oh, tak ada apa. Kau kena marah. Kenapa? Cakaplah. Rahsia, kecik. Ye, Riz ni. Kita nak tengoklah Riz ni boleh menang tak Lancelot dia. Ada banyak kali. Eh, punca Kuan Andi cakap biar tak kacak tapi pun jangan jadi jin. Tahu tak apa, punca Kuan Andi. Punca Kuan Andi. Nasib baik pakcik kacak. Terima kasih. Tak kacak, pakcik tak kacak. Salam dari Indonesia. Yeek. Yeek daripada Indonesia. Cakap sikit, Doraemon cakap sikit bahasa Indonesianya. Kuih. Ojo lali kuih. Mangan opok. Ayu. Ya rupa macam tu sampah tapi jangan gay. Macam tu sampah? Siapa macam tu sampah? Ai. Itu tak bahaya dia, cakap dia macam pakcik. Tu. Cakap pakcik macam tu sampah ke? Tak, bukan-bukanlah. Ui, ni cakap kita macam tu sampah, Mia. Mia. Mia nak install ML kalau orang cakap macam tu. Ya, Mia. Beret cakap pakcik tu sampah ke? Jahatnya beret ni. Subhanallah. Eh, hey, mana ada? Habis cakap pakcik mana macam tu pakcik? Sampah. Siapa yang cakap? Siapa tadi cakap macam tu sampah tu? Siap pakcik. Rafi baru je join balik lagi ni. Pakcik. Pakcik susah nak kenal suara korang lagi. Korang yang baru-baru ni. Rafi. Pakcik kenal Didi, pakcik kenal. Suara dia macam James Bond. No, James Bond. Suara yang lain pun suara bocah. Yelah, saya bocah pakcik. Ha betul, serius cok. Nak suara sama macam saya no. Tak tahu lah. Nah, apa cok suara macam tu? Nyanyi sikit cok, nyanyi sikit. Tak sedap suara. Eh jangan macam tu, dah ada suara. Tahu tak hari tu pakcik ada jumpa orang bisu. Susah tau orang bisu. Diorang kan nak tulis dalam WhatsApp, dalam WhatsApp tu, diorang tak tahu tau bahasa kita macam mana. Jadi dia tulis tu macam ayat buku. Adakah kamu sudah makan? Macam tu, cok. Pakcik selek lah. Eh, Pak, alat. Melin selek ni. Ya Allah, itu kan alasan orang yang selalu nak dapat coklat. Pakcik, ada orang cakap. Bocah ni pakcik. Bujang Kuali, terima kasih. Bujang Kuali ni, alah. Bujang Kuali, jom lah main. Dia ada dalam Discord lah pakcik. Ya Allah, iya ke? Bujang Kuali, hai-hai sikit Bujang Kuali nak dengar suara? Tak ada pun dia. Lagu tiga kupang, lagu. Itu ke Bujang Kuali? Dari tadi lah pakcik. Suara macam Aiman lah. Kan saya nyanyi kan. Oh Kelantan kamu? Mu orang Kelantan kan? Oh lah pakcik, orang Kelantan lah pakcik. Patut lah macam Aiman suaranya. Aiman pun orang Kelantan. Aiman pun orang Kelantan. Abang nak pinjam kereta pun dia cerita. Kelantan kan sensor padu-padu cok. Tapi ada kat Johor ni. Ada kat Johor. Kat Johor buat apa cok? Eh kenapa suara macam Aiman cok? Kerja Johor lah pakcik. Ginya begambi. Kerja Johor ke kerja Singapura, cok? Itulah. Kerja ke mengerjakan? Lain macam soalan pakcik. Tak maksudnya. Kerja maksudnya dikerjakan. Ha? Dikerjakan. Alamak, tajuknya. Yalah.
Tak apalah, tak apalah. Sekali-sekala. Salahnya. Pakcik guna hero apa tu? Hero Saber. Hero kegemaran pakcik. Lama. Lagu tiga aku. Lagu tiga kupang. Aku dah tercedok, cok. Macam mana? Padang jarak, padang pukul. Belum berperang. Okay, bye-bye, gang. Eh, kenapa nak bye-bye? Terima kasih, Rahmat. Rahmat Hidayat. Terima kasih. 50 setanya. Thank you, Rahmat. Rahmat dah makan. Rahmat dah makan. Time to among us. Nak main among us? Thank you, Rahmat, for the 50 star. Pakcik nak main Among Us ke? Among Us? Ada ke yang sudi? Ada. Tapi nanti korang jangan tengok pakcik punya live. Tak, sebab Among Us. Jom jom Among Us. Ada, ada. Okay, sekejap kita main Among Us, okay? Okay. Pukul 6. Eh, dah pukul 5 lah, cuak. Pakcik rasa. Pakcik nak pergi ni jap lah. Nak pergi rumah bini muda jap. Oh, okey. Bil air dia banyak sangat, tak bayar. Percaya? Dah habis dah eh. Terima kasih Bil Air, 10 star. Terima kasih Rahmat. Apalah pakcik ni, mengarut je. Sekejap ya, pakcik cuba ya. Pakcik cuba. Ah, siapa yang bunuh tadi tu? Aku yang bunuh kan? Tapi Xbox yang dapat. Rafi Udin. Rafi, beret hijau. Oh, beret hijau. Habis barai tadi. Beret hijau. Jomlah main sekali. Yelah, tengah tunggu pakcik ni. Okay, sekejap je pakcik invite, okay? Nak jadi enemy ke nak pasukan pakcik? Eh, tim pakcik lah. Kan, nampak sampai kepoweran pakcik tu. Malam 3 kali jadi enemy. Tak ada jadi. Kenapa nak? 3 kali jadi enemy kan tak ada dengan tim pakcik kan? 3-3 terceduk. 3-3 terceduk dia, cok. Sian dia. Pakcik sombong lah, sedih lah saya. Mana ada sombong? Masya laki. Pakcik memang. Bukan perempuan je pakcik layan. Laki pun pakcik baca komen. Janganlah sedih. Pakcik belanja satu lagu antar permana. Ya je pakcik. Oh, padahal pilih kasih. Ha? Jangan cantum. Mana kasih? Kasih pakcik tetap pada korang-korang semua yang tolong komen. Mana ada pilih kasih kepada siapa pakcik pilih? Siapa pakcik pilih? Paling kuat pun pakcik sayang dekat orang mancung je. Itu pun mancung dia tinggalkan pakcik. Siap pakcik. Apa ni? Pakcik masih berada dalam Discord ni. Ngantuk lah, cok. Weh, ngantuk mancung. Mancung boleh ngantuk. Mancung. Kalau mancung ngantuk, sila nyanyi antar permana. Alexander Riso nyanyi. Andai bintang tak lagi bersari, janji kasih. Ah, cerita. Takkan terkhianati. Gila lah aku. Bau pergi je dah terus. Habis nyawa. Terima mana? Patutlah baru. Yolah 8 sama, cok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa sana? Baiknya suara dia. Baik suara dia. Anak siapa? Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innallah wala. Oi. Sedapnya. Jumaat dah lepas. Jumaat dah lepas dah. Bawah tak ada siapa nak tolong eh. Sila baca kutubah. Baca tazkirah. Tazkirah satu please. Bawah tak ada tolong. Eh jom. Alamak. Kesian. Boleh tak ada seseorang tu? Allah, pakcik masuk. Dia punya badang dia buat ni lah.
Dia buat tembok habis kita kena. Siapa yang nak bagi tazkirah tadi pakcik? Bagilah. Sungguh ku merasa resah. Dia nyanyi pula. Untuk menilai sesuatu yang indah, namun ku akan terciduk. Lagi? Yang aku gubah. Aduh, aduh. Di sana hanya lama nanti. Sampai bila pun ku tak pasti. Bertanya kabar melalui minda. Jarang sekali bertemu. Pandailah korang lagu-lagu orang tua. Sedap suara pakcik. Alamak, minta nombor akaun? Cok. No, well. Nak bagi duit sebab tolong puji. Ya. Selalu orang puji pakcik. Jarang orang puji pakcik. Selalu orang toksik je. Ah, cepat-cepat bagi-bagi akaun. Pakcik kira sampai 5 je. 1 2 3 4 5 dah tak ada ya. Last. Eh, gila lah badang ni. Aku bantai dia. Ni bantai aku balik lah. Terima kasih ramai Hidayat. Invite saya pakcik. Pakcik tolong invite Hidayat. Hidayat kena masuk ke atas tu boleh Hidayat. Ada grup kat situ. Okay. Mama Fizul, terima kasih 100 star. Thank you Mama Fizul. Api Jul. Terima kasih Api Jul. Api Jul. Api Jul. Api Jul dah makan ke? Pakcik akan menuntut bela. Yes. Alamak Xbox. Kesian Xbox. Lari-lari. Kejar. Xbox lari lah Xbox. Astaghfirullahaladzim. Dia boleh lari macam tu. Hayabusa tu. Tak gunanya Hayabusa. Nak main Hayabusa lah macam ni. Pakcik just shout out saya sikit. Eh? Shout out. Shout out. Stay at home je nampak. Pakcik user fan ni kan. Taklah pakcik. User all dead. Weh dah tak ada orang dekat dalam Discord. Semua senyap je. Ada. Ya. Ada pakcik ada. Cuma bising ya. Kat rumah tak boleh nak open sangat. Dengar suaranya. Ya Allah. Memang sepijik macam Aiman. Kejap lagi. Kena Aiman tak cok? Aiman tak kisah. Sekejap pakcik. Tengah layan bini sekejap pakcik. Ui gila kau. Layan bini kat atas katil macam ni. Sambil layan pakcik punya stream. Ui yo. Yo. Hebatlah dia. Bukan layan tu pakcik. Layan makan pakcik. Oh lain makan. Cakap biar terong. Cakap je lah saya pakcik, nak. Pakcik tahan ajak. Dia tahan dia. Alah pakcik. Tak pakcik tak tahan dia. Tapi macam mana dia direct macam tu. Pakcik boleh tahan dia. Oh macam tu eh. Ah, okay. Kalau member kena tembak pakcik tahan. Okay okay. Kalau nyawa pakcik banyak. Kalau tak banyak biar je lah. Okay okay. Pakcik cuba ya. Pakcik cuba. Tahan eh. Kesian miau. Miau okay yang kena tu. Eh tak Kenshin. Kenshin, pandai muka Kenshin. Kucing Kenshin, mana sempat nak bagi nombor akaun. Tengah buka dompet tadi. Eh, nombor akaun tu kena hafal lah. Mana boleh nak buka dompet? Mana ada nombor akaun dalam dompet? Ah. Barulah tahu kepaduan saber pakcik yang sungguh OP ni. Tersongkit dia. Tersongkit dia, cok. Pakcik duduk sini lah jap, penat lah. Hai, kucing. Apa dia, Doraemon? Apa maksud memek? Memek tu sejenis tumbuh-tumbuhan. Bukan tu kawan pakcik. Ha? Suami. Suami?
Kawan pakcik. Kawan pakcik. Yes. Nama dia Suhaimi. Orang panggil dia Memeh. Memeh, lepas tu dia tak suka sebab dia kat, mungkin dia takut kot. Eh, tak nak lah. Tak nak lah lawan Johnson. Tak nak lawan Johnson. Woi, gila lah Johnson ni. Nak bunuh aku je. Woi, Johnson. Tak mau. Nak lawan ke? Kenshin ni tak cakap, so lawan. Padan muka dia. Dah kena baju. Eh, gila kau. Woi, woi. Pakcik tak tahu kat belakang tu ada makhluk. Tak guna punya makhluk tu. Pakcik not belacan buy one like I. Apa tu maksud dia? Not belacan? Tak faham lah. Tak faham, tak apalah. Cover lagu Nabila pakcik. Dan tiada salah aku mendapat coklat lagi. Pakcik rasa pakcik tak coklat ni. Bila aku tak sempurna, engkau bisikan ku yang paling sempurna. Di matamu. Lagi? Hanya aku. Maaf. Andai kau terluka. Maaf, aku tak sengaja tanpa sedar. Bawa. Sakitimu, sesalku, maaf. Karena aku pun terluka. Mintaku hanya. Serak cok suara pakcik dah. Dai kau terluka. Mintaku hanya peluang kedua. Rasa cinta. Kenapa tu? Pakcik Malik ke Indo? Pakcik daripada Thailand. Sawadika. Saya nyanyi auto 1 million follower. Serius ke? Sedapnya siapa nyanyi tadi. Teruja pakcik. Ramai hidayat. Saya dah mohon. Nanti pakcik approve. Okey, mohon apa cok? Mohon bantuan kerajaan ke? Terima kasih pakcik. Nyanyi dah lagi lagu lain. Lagu Andre Bernardi. Takkan pernah. Takkan pernah. Lagu tu. Tahu tak lagu Andy? Itu lagu kunyit. Tak adalah Andy Bernardi mana kunyit. Miau cakap. Miau serius ke? Ha? Tak baiklah. Pakcik suka Andy Bernardi tu. Suara dia sedap. Ini pakcik pun kunyit lah. Tak, pakcik suka suara dia je. Kunyit. Tak baiklah memek ni. Berdosa je. Takkan pernah. Takkan pernah. Lagu tu je. Nyanyi lagu lain lah. Aizat je pakcik nyanyi. Ha? Pakcik nyanyi macam lagu Aizat je. Lagu Aizat, lagu mana? Memek. Tak nak lah kat Padang tu, tacut lah. Weh, Isi macam Ali. Mana Hayabusa tu boleh bunuh pakcik dengan kejamnya di situ, ya? Kalau Hayabusa tu datang, pakcik alti je terus. Lepas tu tekan execute. Oh, boleh, ya? Boleh dia jumpa, ya? Tak, janganlah. Sebelum dia guna alti, pakcik pakai alti dulu. Okey, terima kasih. Pakcik akan buat sekarang juga. Okey? Itulah, Amirul. Sian pakcik kan, Amirul kan? Pimpin channel tu mau. Okey, Ahmad Yusof. Terima kasih korang tolong pakcik share. Korang yang menyaksikan pakcik, terima kasih tak korang. Korang dah makan ke? Ui, ada lot lah. Cuma diorang main lot. Jaga Johnson. Ya, ayah. Ayah ni jahat lah. Ke Johnson datang. Takkan pernah. Ui. Alamak.
Allah. Pakcik terkorban lah, cok. Weh. Siapa tu, cok? Kita terkorban. Okey, pakcik pun nak kena keluar dah ni. So, pakcik omen, terima kasih korang yang menyaksikan pakcik waktu ini. Thank you so much. Kita nak main lagi tak? Jangan minum air, jangan dahaga lah. Kalau mak dapat coklat lah. Alright, pakcik ambil piring. Oh, stun hilang. Nanti stun hilang. Oh, macam tu. Oh, macam itu. Ya Allah, Riz. Riz tercedok, cok. Kinsin. Kinsin ni. Mana dia belajar, cok? Asyik dapat MVP je, cok. Mia pun dah tercedok. Sebab dia pergi bertapa lah, pakcik. Yelah, dia kan budak-budak baik. Belajar je kot rasanya dia ni. Kenshin budak baik dekat kolej. Itulah. Kenshin ni budak baik lah. Kan Kenshin kan? Adalah. Nakal. Tipu. Biasanya budak-budak MPP ni semua baik-baik. Rajin pergi solat, pergi sembahyang dekat masjid, dekat surau. Mana Memek tahu? Sebab abang kita MPP. Oh, masih pun wakil belajar kan? Hebatnya abang Memek. Itulah. Sama lah tengok muka Kenshin sejuk dia hati memandang. Sejuk ke? Ya, baik je. Ada baik. Udang di sebalik mi ke? Ada udang lah tu di sebalik mi dia tu. Bukan ada udang sebalik mi. Ada ayam sebalik itik. Cia, cia, cia. Ada di kerang sebalik cakoy tiaw. Kerang sedapnya cakoy tiaw. Pakcik nak masak puji di sendiri ke pakcik? Mana ada puji di sendiri? Fit ni. Okey, jom. Miao pun dah tak nak main dengan pakcik. Miao baca komen je lah, Miao. Tak. Okey. Miao nak main? Okey, nak main, jom. Alamak, dah penuh lah, cok. Tak nak. Tak nak pula. Miao baca komen lah, kita nak buat kerja sekolah. Miao, Doraemon. Okey, untuk korang semua, ada 8 lagi pakcik nak dapatkan korang. Cloud dengan Mini Star. Cloud. 8 je lagi. 8 je lagi, cok. Tolonglah korang. Sikit lagi. Lepas tu ada 176 orang daripada 220 yang tak tekan butang follower. Tekanlah. Butang follow tu tekanlah. Okay, pakcik tunjukkan ni. Nak tekan ni. Macam mana follow? Macam mana nak tekan butang follow tu? Apa nama? Tekan tanda seru. Lepas tu? Spotify. Follower. F-O-L-L-O-W. Notify. Notify. Korang macam ni. Ni ada ni. Ifan. Terima kasih, Ifan. Follow pakcik. Buat macam ni. Korang bolehlah tolong korang. Tanda seru notify. Macam tu ke? Kot. Kan? Assalamualaikum, pakcik. Waalaikumsalam. Siapa tu?